I know a ABC. That's why I want to stay with you. Okay, good. Lepas tu ha? Ha, cepat. Okay you guys, hari ni real quick Cikgu Uluan nak review satu produk. Nama dia Rod Video Micro. Korang tengok sekecil ini saja, dan dalam ni dia punya capsule lah. Bersama dengan anak buah saya, Amin Datuk Fatimah, say hi. Ha, tu dia. Dan kelebihan modern ni, dia tak ada apa-apa bateri you guys. Dan korang boleh tengok sangat-sangat kecil. Dan Cikgu Luan dah test hampir seminggu lebih. This could be the best kata apa, micro shotgun yang memang sedap gila. Dan dia langsung tak ada apa-apa gain punya option. Maksudnya 0 decibel ke plus 10 decibel ke, dia memang straight forward punya action. Just connect sahaja wire ni apa kita panggil, TRS ataupun TRRS untuk smartphone pun tak ada masalah. Nanti kita nak test bersama dengan anak buah saya, right? So real quick, yang ini datang daripada Rod Video Micro 2 punya bunyi lah. So kita nak test beberapa testing, contoh macam directional. Saya point ke sini, hello hello testing 1, 2, 3, selamat datang ke Cikgu Luan, selamat datang ke Cikgu Luan. Saya point ke sini balik, saya hello, selamat datang ke Cikgu Luan, selamat datang ke Cikgu Luan. So itulah gambaran asas untuk directional mic, okey ataupun tak okey. That's why I want to stick with you. It will be WSYNZ. I know how ABC. That's why I want to stick with you. Okay, good. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, P, U, R, S, T, U, P, W, X, Y, A, Z. Ada belajar tu? Apa? Tu ada belajar tu. Belajar apa? No. So, inilah dia rupanya kalau you guys nak buat vlogging ke menggunakan Rod Video Micro Go Micro Video Micro 2, sorry. Mana lah. So korang boleh tengok lah kalau korang nak buat vlog lebih kurang macam ni. So Video Micro 2 ni memang dah elok gila lah. Sony SGC Techstar 600 dengan 0 dB. Apa Aminah tadi? Apa? Ada orang pakai memancing pakai lipas. Mana tu? Lipas? Tadi nampak lipas. Bukan dia pakai cacing, dia pakai lipas. Okey. So sekarang ni Techstar 10 decibel. So kita tengok dari segi sensitivity dia macam mana. Apa Aminah? Tarikan diri. Ha? Tarikan diri. Tarikan diri. Macam mana nak tarikan diri? So yang ini testing directly daripada smartphone Samsung Z Flip 4 tanpa shotgun mic. Dia ada pijak tapi tak boleh. So ni pula bunyi daripada Rod Video Micro tu directly untuk Samsung Z Flip 4. Macam mana bunyi dia? Testing directional. Hello, testing 1, 2, 3 Mana dah Aminah pergi? Aminah? Aku kena rakam, aku ditugaskan rakam. Aku ditugaskan rekam oleh Cikgu Luan. Ada satu lah, apa kan? Apple. G. Dia D. Alah, saya tak ingat. Tapi bukan gagal lah. Subjek saya tak ingat apa. Okey, satu lagi soalan. Siapa sini first time experience at Orange? Tujuan saya hanya satu. Bantu saya macam mana nak berdaya di depan video. You know, you nak invest puluhan ribu buat business, risiko dia tinggi. You need to be the right person first. Baik. Sana jumpa kau kat sini. Kau buat apa dekat sini? Promote produk weh. Okey. Okey, cikgu. Okey. Saya ambil video sikit tadi. Ha? Saya peminat. Oh, sama. Siap. Ah, mula-mula ni kita turun dulu. Ha. Bila settle. Tak ada macam lagi tengok. Lori dah lalu. Ha. Ranilah anak adik saya ni Ahmad. Tolong pegang Mat, tolong pegang kaki dia. So, ya itulah dia. Sedikit review when it comes to Video Micro 2. Harga dia adalah RM350 something. Harga yang berbaloi untuk orang yang biasa buat vlog macam Cikgu Luan dan juga budak ni is solid. Anggap je lah benda ni sebagai investment.
sebab those yang value portability memang takkan menyesalah beli video micro tu. Memang straightforward. Yah, dapatkanlah video micro tu ini sekarang. Ikut juga. Ikut apa tu? Ikut juga, ikut juga. Okay lah you guys, itu saya daripada saya. Boleh juga saya tunggu dengan video tinggal beri situ. Semua korang boleh roger dalam komen bawah supaya saya boleh buat video upon you guys juga. Saya Cikgu Luan. Saya Aminatul Fatimah. Siapa degil saya rotan. Bye bye. Nah jom.